Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu semula kita dalam pelajaran pengetahuan agama Islam. Hari ini kita akan belajar sejarah Islam dalam tajuk Kerajaan Bani Umayyah selepas Khalifah Hisham bin Abdul Malik. Sebelum memulakan pembelajaran, baca arahan terlebih dahulu. Penuntut-penuntut diarahkan supaya menyediakan buku teks dasar pengajian Islam 4. Kemudian buka tajuk pelajaran dan jangan lupa baca doa sebelum belajar dan berikan sepenuh perhatian dalam pembelajaran. Dalam pembelajaran ini, insya Allah akan diterangkan tentang zaman kelemahan, kemudian keadaan negara pada zaman Khalifah Marwan, dan yang terakhir tentang peperangan Sungai Zab. Diharap semua penuntut sudah bersedia. Mari kita mulakan penerangan tentang zaman kelemahan. Khalifah-khalifah Bani Umayyah selepas Khalifah Hisham bin Abdul Malik ialah Khalifah Al-Walid II, Khalifah Yazid III, dan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid. Selepas Khalifah Hisham bin Abdul Malik, yaitu Khalifah ke-10 dalam kerajaan Bani Umayyah, digantikan oleh Khalifah Al-Walid II, yaitu Khalifah yang ke-11. Kemudian digantikan oleh Khalifah Yazid III, yaitu Khalifah yang ke-12, dan digantikan oleh Khalifah Ibrahim bin Al-Walid, yaitu Khalifah yang ke-13 dalam kerajaan Bani Umayyah. Khalifah Al-Walid II, Khalifah Yazid III, dan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid tidak mengambil berat hal pemerintahan negeri. Lebih-lebih lagi dalam hal memperluaskan daerah taklukan Islam. Khalifah Al-Walid II, Khalifah Yazid III, dan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid leka dengan pangkat dan kekayaan, sehingga mereka sanggup bermusuhan sesama sendiri. Akibatnya, pemberontakan dan persengketaan timbul sana-sini. Dan ini menjadikan ketika itu menjadi zaman kelemahan dalam kerajaan Bani Umayyah. Mari kita ulang semula tentang zaman kelemahan ini. Pada zaman Khalifah Al-Walid II, Khalifah Yazid III, dan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid dikenali juga dengan zaman kelemahan. Ini karena mereka tidak mengambil berat hal pemerintahan negeri dan hal memperluaskan daerah taklukan. Mereka hanya leka dengan pangkat dan kekayaan dan sanggup bermusuhan sesama sendiri.
Alhamdulillah, kita sudah mengetahui tentang zaman kelemahan. Seterusnya, kita beralih tentang penerangan keadaan negara semasa zaman pemerintahan Marwan. Selepas Khalifah Al-Walid II, Khalifah Yazid III, dan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid memerintah, barulah muncul seorang khalifah yang berkebolehan, yaitu Khalifah Marwan bin Muhammad. Selepas khalifah yang ke-11 dalam kerajaan Bani Umayyah itu Khalifah Al-Walid II, dan yang ke-12 Khalifah Yazid III, dan yang ke-13 Khalifah Ibrahim bin Al-Walid, muncul khalifah yang ke-14 yaitu Khalifah Marwan bin Muhammad atau dikenali dengan Khalifah Marwan II. Khalifah Marwan bin Muhammad atau Khalifah Marwan II mula memerintah pada tahun 126 Hijrah setelah berjaya mengalahkan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid dalam satu perebutan kuasa. Tetapi kedatangan Khalifah Marwan bin Muhammad sebagai seorang pemerintah yang agak cekap itu sudah terlalu lewat, karena golongan-golongan pemberontak sudah bersiap sedia dengan kekuatannya. Khalifah Marwan bin Muhammad ialah khalifah yang akhir dalam rangkaian khalifah-khalifah Bani Umayyah. Begitulah tentang keadaan zaman negara semasa pemerintahan Khalifah Marwan. Mari kita ulang semula mengenainya. Selepas pemerintahan Khalifah Al-Walid II, Yazid III, dan Ibrahim bin Al-Walid, muncul seorang khalifah yang berkebolehan, yaitu Khalifah Marwan bin Muhammad atau Khalifah Marwan II. Khalifah Marwan II berjaya menjadi khalifah setelah berjaya mengalahkan Khalifah Ibrahim bin Al-Walid dalam satu perebutan kuasa dalam tahun 126 Hijrah. Kedatangan Marwan II sebagai pemerintah sudah terlambat, karena pemberontak telah bersiap sedia dengan kekuatannya dan akhirnya berjaya menyingkirkan Khalifah Marwan II. Seterusnya kita masuk penerangan yang terakhir dalam tajuk hari ini, yaitu tentang peperangan Sungai Zab. Dalam masa pemerintahan Khalifah Marwan II, muncul kembali fahaman perkauman dan persukuan antara bangsa Arab dengan keturunan yang bukan bangsa Arab. Di saat ini, parti-parti politik yang sedia menentang kerajaan Bani Umayyah mula mengambil kesempatan menghidupkan perjuangan mereka. Perebutan kuasa berlaku di serata daerah taklukan Islam, yaitu Sind, Khurasan, dan daerah-daerah utara Afrika.
Begitu juga keadaannya di Spanyol. Di masa inilah munculnya pemberontakan secara besar-besaran di Khurasan di bawah pimpinan Muhammad al-Abbasi, yakni Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib. Gerakan mereka dibantu oleh golongan Syiah untuk mengembalikan hak khalifah ke pangkuan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam tahun 747 Masehi, Ibrahim al-Abbasi, yaitu anak kepada Muhammad bin Ali, bangun mengisytiharkan peperangan ke atas kerajaan Bani Umayyah. Hasilnya, ia berjaya mengumpul satu bala tentera yang besar dan dipimpin oleh seorang panglima perang bangsa Parsi, yaitu Abu Muslim al-Khurasani. Mendengar hal ini, Nasar bin Syar, yaitu wakil pemerintah kerajaan Bani Umayyah di Khurasan ketika itu, segera meminta bantuan tentera kepada Khalifah Marwan. Tetapi ketibaan tentera dari Syam itu agak terlewat, dan ini menyebabkan Abu Muslim al-Khurasani dengan bala tenteranya sempat menaklukki Merv, yaitu ibu negeri Khurasan. Ini menyebabkan Nasar dan pengikut-pengikutnya terpaksa meninggalkan Merv. Abu Muslim al-Khurasani segera menghantar seorang panglimanya, yaitu Kahtabah, untuk melanjutkan serangan ke Irak. Di Irak berlaku pertempuran dengan tentera Marwan, tetapi akhirnya tentera Khalifah Marwan mengalami kekalahan. Dalam peperangan ini, Ibrahim al-Abbasi mati terbunuh. Tempatnya digantikan oleh saudaranya, Abu al-Abbas. Di bawah pimpinan Abu al-Abbas, tenteranya berjaya menaklukki Kufah. Sebaik-baik sahaja Kufah tertakluk, muncul Abu al-Abbas di khalayak ramai, lalu mengisytiharkan dirinya sebagai khalifah. Kejayaan ini berlaku pada bulan Rabiul Awal tahun 132 Hijrah. Setelah Abu al-Abbas menetap di Kufah, diutusnya bapa saudaranya, yaitu Abdullah bin Ali, mengikut jejak Marwan dan tenteranya. Abdullah bin Ali berjaya mengalahkan Marwan dalam peperangan Sungai Zab dalam bulan Jamadil Akhir tahun 132 Hijrah. Tetapi Khalifah Marwan sempat melarikan diri ke Mesir. Abdullah bin Ali mengutus pula saudaranya, yaitu Saleh bin Ali, mengikuti Marwan lalu bertemu di Bausir. Disinilah Saleh bin Ali berjaya membunuh Khalifah Marwan, yaitu dalam bulan Zulhijjah. Dengan terbunuhnya Khalifah Marwan bin Muhammad ini, maka tamatlah kerajaan Bani Umayyah.
Begitulah penerangan tentang peperangan Sungai Zab yang berakhir dengan tamatnya kerajaan Bani Umayyah. Mari kita ulang semula mengenainya. Dalam masa pemerintahan Khalifah Marwan II, muncul kembali pahaman perkauman antara bangsa Arab dan keturunan yang bukan berdarah Arab. Perebutan kuasa berlaku di daerah taklukan Islam, yaitu di Sind, Khurasan, dan daerah-daerah Afrika Utara. Begitu juga keadaannya di Spanyol. Muncul juga pemberontakan secara besar-besaran di Khurasan, yang mana di bawah pimpinan Muhammad Al-Abbasi, yakni Muhammad bin Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, dengan bantuan golongan Syiah. Pada tahun 747 Masehi, Ibrahim Al-Abbasi, yaitu anak kepada Muhammad bin Ali, bangun mengisytiharkan peperangan ke atas kerajaan Bani Umayyah. Dan dia berjaya mengumpulkan bala tentera yang dipimpin oleh Abu Muslim Al-Khurasan. Mendengar berita ini, Nasr bin Sayyar, yaitu wakil pemerintah kerajaan Bani Umayyah di Khurasan, meminta bantuan tentera kepada Khalifah Marwan. Ketibaan bantuan tentera daripada Khalifah Marwan agak terlewat, dan ini mengakibatkan Meryu, yakni ibu negeri Khurasan, ditakluki dan Nasr meninggalkan Meryu. Abu Muslim Al-Khurasani melanjutkan serangan ke Irak dengan menghantar panglima perangnya, yaitu Kahtabah. Dan hasilnya tentera Marwan dapat ditewaskan. Tetapi mengakibatkan Ibrahim Al-Abbasi terbunuh, dan tempat Ibrahim Al-Abbasi digantikan oleh saudaranya Abu Al-Abbas. Abu Al-Abbas mengisytiharkan dirinya sebagai khalifah sebaik-baik sahaja ia menakluki Kufah, dan ini berlaku pada bulan Rabiul Awal tahun 132 Hijrah. Abu Al-Abbas mengutus bapa saudaranya, yaitu Abdullah bin Ali, untuk menjejaki Marwan dan tenteranya, dan akhirnya dapat dikalahkan dalam peperangan Sungai Zab pada bulan Jamadil Akhir tahun 132 Hijrah. Tetapi Marwan melepaskan diri. Abdullah bin Ali mengutus pula saudaranya, yaitu Saleh bin Ali, untuk mengikuti Marwan. Lalu bertemu di Bausir, dan di sanalah Marwan dibunuh, dan ini berlaku dalam bulan Zulhijjah. Dengan terbunuhnya Marwan bin Muhammad, maka tamatlah kerajaan Bani Umayyah. Begitulah penerangan ringkas mengenai tajuk kita hari ini, yaitu kerajaan Bani Umayyah selepas Khalifah Hisham bin Abdul Malik. Insya Allah kita akan berjumpa di dalam penerangan yang akan datang. Semoga mendapat manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.